kali pun kita banyak leka mentaati Allah taala tetapi Allah Subhanahu wa taala masih berikan kepada kita peluang untuk kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala Allah berikan kepada kita peluang untuk menambah amal yang soleh ha sebelum kita Semuanya masuk ke dalam lubang kubur yang sangat kecil. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi wa maulahi. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashadu anna sayyidina muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammad amma ma'a. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وافتح علينا فتوح العارفين وافتح علينا أبواب الخير رحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين أما بعد نويت تعلم والتعليم والنفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير al ifadah wal istifadah wal hasa ala tamassuki bi kitabillah wa bi sunnati rasulillah wad du'a ila al huda wa dilalata ala al khair ibtiraa wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa sawabihi subhanahu wa ta'ala maksudnya sahaja aku belajar dan mengajar mengingatkan serta memberi peringatan mengambil manfaat dan memberi manfaat mendapatkan faedah dan menuntut faedah mengamalkan perbuatan berlandaskan kitab Allah yaitu Al-Qur'anul Karim dan kitab hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kebaikan serta menunjukkan kebaikan dengan tujuan apa tujuan kita mendekatkan diri kita kepada Allah dengan tujuan apa dengan tujuan kita mengharapkan ganjaran mengharapkan keredaan Allah subhanahu wa taala dan mengharapkan dengan tujuan mengharapkan ganjaran yang terakhir sekali mengharapkan tujuan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan pada malam ini niat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah alhamdulillah bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala pada malam ini kita niatkan ikhlas eh kepada Allah Subhanahu wa taala para hadirin hadirat muslimin muslimat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala yang mana majlis ilmu agama dan niat kita eh, sebelum kita aa, mendengar perkongsian pada malam ini kita niatlah iktikaf di masjid ini nawaitul iktikaf fi hadzihi masjidil mubarak limuddah iqamati fihi madumtu fihi lillahi taala sahaja aku niat iktikaf di dalam di dalam masjid barakah ini dalam masa tempoh aku berada dalam masjid ini kerana Allah ta'ala. Seterusnya, kita mulakan majlis kita dalam dengan keberkatan umil kitab Al-Fatiha. A'udzubillahimmanasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maniki Amiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Idhina suratan mustaqim. Suratan ladhina an'amta alihim. Wa al irmaudubi alihim waladhani. Amin. Alhamdulillah. Summa alhamdulillah. Panjat kita panjat syukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dengan limpah kurnianya. Allah masih berikan kepada kita kesihatan yang baik. Allah taala masih diberikan kepada kita kenikmatan. Kenikmatan yang sangat banyak. Yang mana tidak terhitung banyaknya. Sekalipun kita banyak berbuat dosa kepada Allah Subhanahu wa taala sekalipun kita banyak leka mentaati Allah taala tetapi Allah Subhanahu wa taala masih berikan kepada kita peluang untuk kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala Allah berikan kepada kita peluang untuk menambah amal yang soleh ha sebelum kita semuanya masuk ke dalam lubang kubur yang sangat kecil. Iaitulah kita akan masuk ke lubang kubur yang mana itu adalah hari yang pasti eh, untuk kita semua. Ha. Allah Ta'ala berikan kepada kita ni'mat. Untuk apa? Untuk kita masuk ke tahun baru ha, 2026 ini. Ha, apakah perubahan yang bakal kita lakukan apakah persediaan-persediaan kita untuk kita menghadapi eh Ramadan yang bakal muncul lagi sebulan. Kalau sebulan lagi lebih kurang sebulan lebih sedikit lagi, adakah kita masih eh pada takut lama kita malas sambil lewa mentaati Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tuan-tuan dan puan-puan, jadi hendaklah kita orang Islam yang mana kita tahu bahawa kita akan mati hendaklah eh, kita menjadi orang yang cerdik ha orang yang cerdik ni tuan-tuan dan puan-puan bukanlah orang yang mana dia menguasai semua pelbagai bidang keduniaan ha orang cerdik ini bukanlah orang yang mana dia kaya raya ha bukannya banyak harta benda ha, dan dia tahu tentang semua isu semasa ha itu tidak tidak sama sekali Orang cerdik ini adalah orang yang disebut oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda al kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut al kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut inilah eh, definisi orang yang cerdik pandai ha apa maksud al-kayyisu? Ha, maksud al-kayyisu adalah orang yang cerdik pandai. Man dana nafsahu Iaitu orang yang sentiasa eh membuat muhasabah, muhasabah diri ke atas dirinya. Eh sentiasa muhasabah, adakah aku siap sedia untuk masuk ke ke dalam lubang kubur? Eh sentiasa bermuhasabah eh Adakah aku akan berubah pada tahun baru ini? Adakah aku akan perbaiki diri aku sendiri dan sentiasa bermuhasabah tentang amal perbuatannya tak kira lah tentang umurnya makin sedikit. Bila kita masuk ke tahun baru ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah SWT. kita jangan ikut adat orang Barat. Kita jangan ikut adat adat orang Barat. Kenapa? orang-orang barat ini eh bila mana mereka masuk ke tahun baru eh mereka seronok eh bergembira eh menunggu jam 12 detik jam 12 malam eh untuk apa untuk masuk menyambut tahun baru dengan melakukan apa melakukan bermaksiat dan minum arak dan juga selainnya ha tetapi sekarang kita lihat eh di zaman anak-anak muda kita sekarang eh sangat terkesan eh dengan mereka eh berseronok-seronok juga bila mana masuknya ke tahun baru sedangkan tuan-tuan dan puan-puan yang -puan, dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala ada ke ulama eh ahlus sunnah wal jamaah eh, ataupun atuk-atuk kita nenek kita terdahulu eh mereka berseronok eh bila masuk ke eh, tahun baru ha eh, tidak sama sekali tuan-tuan dan puan-puan bahkan ulama-ulama Islam setiap kali Ha, mereka masuk ke tahun baru, mereka akan sedih. Ulama-ulama ha, ni, bila masuk tahun baru, dia akan sedih, menangis. Kenapa sedih tuan-tuan? Kenapa uh, ulama dia sedih? Ha, kenapa? Kenapa sedih ulama? Kerana apa? Sebab mereka tahu. Apabila masuk ke tahun baru, itu umurnya akan makin bertambah. Ha, dan dosa akan semakin bertambah. Ha, jika aku tak bertaubat, eh? kepada Allah Subhanahu wa taala. Ha, itulah ulama-ulama ha, dia menangis ha, bila masuk tahun baru. Okey. Dan bila umur kita makin bertambah, maka jasad badan eh akan makin makin lemah. Ha, dan makin hampirlah masuk ke dalam lubang kubur. Ha, sebab itulah ulama kata ha, ulama ulama berkata anfasul hayy Anfasul hayy khutahu ila ajali. Ha anfasul hayy. Anfasul hayy khutahu ila ajali. Maksudnya adalah nafas-nafas orang yang hidup. Eh, nafas-nafas orang yang hidup ialah nafas kita ambil, eh. Nafas kita ambil, ha nama nafas kita ambil, nafas yang segar kita buang. Pastu kita ambil, pastu kita buang. Ah itu nama maksud anfasul hayy. Uh, nafas yang kita ambil kita sedut lepas tu kita hidu uh, uh, sedut dengan segar lepas tu kita buang eh uh, maka nafas-nafas orang yang hidup eh uh, khutahu ila ajali iaitu nafas-nafas itu adalah umpama langkah-langkah kita untuk menuju ke ajal kita ha uh, yakni nafas kita ada limit eh ada limitnya hanya Allah Subhanahu wa ta'ala yang ha, Yang maha mengetahui Jadi ha, Kita kenalah ha, eh, sentiasa ha, Pertama sekali yang Nabi sebut Adalah apa? Muhasabah diri Bermuhasabah diri ha, Terutamanya aa, masuk ke tahun ha, Tahun baru ni ha, Sekarang ni berapa? Dua belas hari bulan ha, Boleh lagi lah eh, Kita tahun baru jugalah Ini eh, Tahun baru dua kosong Dua enam Kena sentiasa Tuan-tuan eh, dan puan-puan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala kita kena sentiasa setiap saat setiap detik kita apa kena bermuhasabah bermuhasabah diri apa yang aku telah bekalkan untuk hari kemudian eh apa adakah adakah aa, apa ni aa, Kelayak adakah adakah di tahun baru ini kalau lah aku mati pada malam ini eh kalau lah aku masuk ataupun kalau lah aku masuk ataupun kalau lah aku mati pada malam ini Ataupun kalaulah aku mati esok lusa adakah aku sudah eh bersedia menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Ha. Adakah kita telah bersedia untuk menghadap Allah Subhanahu Wa Taala? Maka di sini tuan-tuan sentiasalah bermuhasabah diri kerana bilakah last kali eh aku solat dengan penuh khusyuk? Kita kena muhasabari bila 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 eh bila mana kita bilakah last eh last kali aku solat dengan penuh khusyuk penuh khusyuk. Adakah tahun ini, tahun baru ini aku solat sama sahaja daripada tahun lepas? Ha. Atau apa uh, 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 tak langsung uh, muhasabah di tanya pada diri kita bilalah sekali aku solat dengan penuh khusyuk eh? ha, khusyuk pada ketika aw, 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 amal ibadah bilakah lah sekali aku air mata aku menangis kerana Allah Subhanahu eh? air mata aku menangis menyesal atas perbuatan dosa-dosa aku ketika aku bertaubat kepada Allah Subhanahu taala maka kita kita selidik bilakah kita apa ni tahun lepas kita ada kita lepas adakah tahun lepas kita khusyuk eh ketika solat maka tahun ni kita azam ya Allah berilah khusyuk kita dalam solat adakah pada tahun lepas kita menangis eh kerana perbuatan dosa kita kepada Allah Subhanahu taala kalau tidak maka tahun ni kita kenalah eh muhasabah kita kenalah Uh, apa ni uh, menangis kepada Allah Subhanahu Taala atas perbuatan dosa-dosa kita eh ha dan inilah eh uh, adalah ini adalah orang yang cerdik pandai eh selalu bermuhasabah ha kerana nabi sebut eh tadi al kayyisu man dana nafsah iaitu orang yang cerdik pandai adalah orang yang sentiasa bermuhasabah diri dan wa amila lima ba'dal maut dan orang itu akan beramal untuk kehidupan setelah kematian ha iaitu beramal untuk hari kemudian hari akhirat kelak ha itulah eh, definasi definisi orang yang cerdik pandai yang dikatakan oleh Nabi Muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam dia sentiasa senantiasa bersiap sedia eh senantiasa dia tahu bahawasanya diri kita ini mungkin esok lusa kita akan bakal jadi jenazah eh tadi pun dah hari ni dah, dah dua orang dah meninggal eh dah dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala ha tak ada siapa yang di, di kalangan kita semua ni yang boleh eh jamin ha esok lusa ha masih hidup ataupun dia jamin kita saya hidup pada esok ha tak boleh tuan-tuan eh kita tak boleh jamin ha maksudnya kita hidup eh maka sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berkata tentang umur-umur kita eh ha? ha hadis nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda a'maru ummati baina sittina wa sab'ina wa qalilun ma yazid a'maru ummati baina sittina wa sab'ina wa qalilun ma yazid mafhumnya umur-umur umat adalah di antara 60 tahun sampai ke 70 tahun. Ha, sikit saja. Ha? Eh. Dan sangat-sangat sedikit orang yang melepasi umur 70. Ha, itu Nabi. Nabi dah dah beritahu kepada kita. Eh, Ha, tetapi ada juga. Eh? Ada sedikit. Ada umur 70 tahun yang sedikit. Itu pun kalau kita lihat umur 70-an kita dah mula apa rasa lemah eh lemah lemah ha. badan umur 70 dah rasa lemah ha. tak tak seperti umur umur muda kan ha, dan kadang-kadang eh sebahagian orang ha, ah, dah sakit terlantar kita tengok umur 70 dah eh, dah sakit terlantar tak boleh buat amal soleh ha okey maka sebab itulah warid pada hadis ha, ah, telah warid pada hadis bahawasanya para-para malaikat eh, eh para-para malaikat ni mereka yang tinggal dekat langit eh ah, langit yang keempat Ha, mereka menyeru kepada manusia ha, mereka menyeru malaikat ni dia menyeru kepada manusia eh ha dia menyeru manusia di bumi sambil mereka berkata ya abanal arbain antum zar'un qad hasaduk wahai orang-orang yang berumur 40 tahun ha, siapa sini 40 tahun saya tak sampai lagi 40 tahun saya bawah 30 okey 40 tahun kalian itu umpama Tanaman yang sudah tiba waktu dituai ha, dan mereka berkata lagi ha, siapa mereka tu? Malaikat berkata, Wahai ya abn al khamsin, mazah qadamtum, wamazah qartum. Ha, maka malaikat berkata lagi, wahai orang-orang yang berumur lima puluhan, ha, sini ramailah lima puluhan. Okay, apakah yang kalian? Apakah kalian? telah persiap sediakan untuk hari kemudian dan apakah yang telah kalian lakukan sebelum ini ha dan mereka sambung lagi mereka berkata lagi wa ya abana sittin la uzra lakum qad atatkum as-saah khudhu khizrakum wahai orang-orang yang berumur 60 tahun eh ha, ini bagi khusus kepada orang 60 tahun Ha, telah tiba waktunya kalian bila-bila masa eh bila-bila masa sahaja boleh ha, meninggal dunia ha dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala. Ha, dan last kali ada lagi malaikat berkata lagi dan last kali pada para, para malaikat mereka berkata wa ya abana sab'in utu anfusakum fil maut. Ha, apa maksud dia? Wahai orang-orang Eh, yang berumur 70 tahun. Orang-orang yang berumur 70 tahun, eh, hendaklah kalian menganggap diri kalian dalam kategori orang yang sudah meninggal dunia. Itu ada limit dia. Umur 40 masa sudah dituai. Umur 60 siap sedia. Umur 70 kategori dianggap sudah meninggal dunia ini para meninggal berkata ha sebab apa tuan-tuan sebab umur 70 ramai di kalangan masyarakat kita eh yang meninggal dunia ha macam tadi umur 60 60 lebih sudah meninggal dunia ha okey ha, walaupun kalau umur 70 tak meninggal ha dia pun walaupun umur 70 tak meninggal dunia tetapi sakit ha macam tu selalu gitulah panjang umur 70 tapi sakit kan ha tak sakit letih Ha, sakit lutut ha, macam atuk saya ni saya sekarang dah umur dah 80 ha, sakit lutut ha, ketika muda dulu ah ha, eh cergas eh pergi sana macam tulah eh ha, ada juga yang terlantar umur 70 ada juga terlantar atas katil ha, dan tak boleh buat tak boleh buat apa-apa ah -apa. ha, okey jadi di sini tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala eh alhamdulillah eh kalau umur kita sudah 70 tahun ke atas eh yang mana ah ha, veteran-veterane eh, kita punya senior-senior kita yang lebih pada 70 tahun ke atas eh alhamdulillah eh Allah berkati umur kalian masya-Allah umur eh Allah berkati umur kalian tapi kita tak adalah sekuat mana eh ketika muda eh dahulu ha umur orang-orang veteran ni dia tak kuat seperti umur muda kan maka hendaklah eh golongan veteran ni kena sentiasa eh muhasabah ha. maksudnya muda pun juga eh orang muda pun uh, juga, uh, orang muda pun kena lah. eh bermuhasabah diri ha. maksudnya di sini ah uh, kena dululah orang muda tua sekarang tak kira muda tua pun uh, dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Taala maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa suruh kita isi waktu muda kita apa dengan apa isi waktu muda kita dengan dengan waktu uh, dengan waktu luang kita Uh, dalam keadaan waktu sihat eh kerana apa kerana kita sebelum hilang eh, nikmat-nikmat sihat itu uh, maka kita kenalah uh, perbanyakkan buat amal ibadah kerana apa uh, kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda juga nikmatani eh nikmatani maghbunun nikmatani maghbunun fihi nikmatani Ni'matani maghbunun fihima kathirun minal nas As-sihah wal-farag eh? mafhumnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata eh, dua jenis nikmat eh dua jenis nikmat eh iaitu dua nikmat magbunun fihi ma eh fihi ma yang ramai di kalangan manusia eh yang mengabaikan kedua nikmat ini ah, ha, dua nikmat yang ramai di kalangan kita mengabaikan dua nikmat ini apa dia tuan-tuan yang pertama ialah nikmat as-sihah apa itu nikmat sihat? Nikmat kesihatan. Ha, nikmat sihat eh yang kedua waktu nikmat sihat wal faragh eh yang kedua nikmat apa kedua yang kedua adalah nikmat masa masa lapang ah ha, dua nikmat inilah yang banyak di kalangan ah ha, di kalangan masyarakat kita mengabaikan eh kenapa kerana bila kita sihat eh kita sihat eh bila kita banyak waktu lapang kan ah ha, bila kita banyak ha, apa lupa untuk isi dengan kebaikan eh bila sudah masuk dah tasihhat Ha, barulah ha, Ataupun dah waktu kesepitan ha, Di situ lah kita akan Kita akan merasa menyesal ha, Ketika itulah Kita akan berkata Alangkah dirinya Alangkah baiknya ya Allah Alangkah baiknya ya Allah Kalau aku dahulu Ataupun masa aku muda dahulu Eh Masa aku ada waktu lapang dahulu Aku isikan dengan kebaikan Dan kebaikan yang paling utama Apa, apa dia tuan-tuan eh Kebaikan yang paling utama Eh yang paling utama dalam uh, di kita adalah apa? Adalah uh, apakah eh kebaikan yang paling utama eh? Apakah kunci paling utama untuk kita selamat daripada daripada api neraka? Ha ini eh telah eh, ini telah diterangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran. Allah Subhanahu Wa Taala telah telah menerangkan kepada kita semua eh Allah Taala berfirman nak apa nak cara nak selamatkan diri kita ha, daripada api neraka Allah taala berfirman a'udzubillahi minasyaitonir rajim ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa quduhan wal hijarah eh panjang lagi okey mafhumnya wahai orang-orang yang beriman eh wahai orang-orang yang beriman qu anfusakum Selamatkanlah eh diri kalian selamatkanlah diri kalian eh wa ahlikum naro dan selamatkanlah ahli keluarga kalian daripada api api neraka wa quduhan nas wal hijarah yang mana eh yang mana api neraka ini eh bahan bakarnya eh bahan bakarnya adalah manusia ha bahan bakarnya adalah manusia dan juga batu-batu. Ha. Bahan bakar bahan bakar neraka ini bukan petrol. Eh. Maka kita tengok petrol. Kat. Ini sesi minyak eh. Bukan petrol tuan-tuan. Dan bukan diesel. Eh. Dan bukan getah. Ha. Dan juga pokok. Ha. Tetapi bahan neraka ini adalah Uh, Waku duhan nasual yaitu manusia eh? bahan bakar bahan bakar api neraka adalah waquduhannasu walhijarah iaitu manusia-manusia dan juga batu-batu. Ha, jadi inilah eh bahan bahan bakar api neraka kelak eh bahan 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 bakar api neraka kelak adalah bahan um, bakar manusia dan batu-batu. Okey. Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh eh kepada kita untuk selamatkan diri kita dan ahli keluarga kita daripada api neraka. Okey di sini tuan-tuan dan puan-puan yang -puan, dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala dengan cara apa untuk kita selamatkan okey bagaimana bagaimana caranya ya? bagaimana caranya untuk kita selamatkan caranya adalah ya? caranya adalah ayat al-Quran yang tadi yang yang, yang, yang telah yang saya baca tadi dan yang telah ditafsirkan oleh uh, menantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu Sayyidina Ali eh Sayyidina Ali ha uh, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ha uh, berkata Eh aa, kutipan mana mentafsirkan dia berkata wahai orang-orang yang beriman eh qu anfusakum wa ahlikum narah eh, selamatkanlah diri kalian dan juga ahli keluarga kalian daripada api neraka dengan apa dengan cara ajar kebaikan ah ha, dengan cara ajar kebaikan ini Sayyidina Ali radhiyallahu anhu berkata dengan cara dengan cara ajar kebaikan iaitu menuntut ilmu ilmu agama Allah Subhanahu wa taala. Kita kena menuntut menuntut lah eh tuan-tuan puan-puan yang dikasih Allah Subhanahu wa taala. Okey. Ha hikmah yang kita tahu uh, muhasabah pada malam ini adalah hadirin yang dirahmati Allah. Yang pertama, ha muhasabah ni uh, untuk persiapkan diri kita di bulan Ramadan eh. Kita jadikan ha uh, uh, Ramadan ni bukan uh, kita persiapan Ramadan bukan untuk menjadikan kita sempurna eh kita tapi untuk menjadikan kita eh lebih sedar dan lebih hampir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha kesimpulan apa yang kita dapat pada malam ini adalah eh muhasabah diri bukan sekadar eh renungan kosong, eh, bukan kita sekadar renung kosong, bukan ya. Eh? Ha eh, tetapi panggilan untuk kita kita berubah setiap hari eh mengajar kepada kita supaya jujur, melihat kelemahan diri sebelum menilai kekurangan orang orang lain. Ha kalau kita tanpa muhasabah tuan-tuan dan puan-puan, Ramadan ha, hanya akan menjadi rutin tahunan sajalah. Kalau kita tak muhasabah, rutin tahunan turpas, tahun lepas, tahun ni sama saja. Ha so kita kena muhasabah diri, okey. Ha tetap Ramadan ha, kita akan boleh menjadi Ramadan mampu menjadi titik kebangkitan iman kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan perubahan perubahan hidup kita insya-Allah. Eh sesungguhnya Ramadan ini bukan datang untuk orang yang sempurna eh tetapi untuk orang yang mahu diperbaiki dirinya aa, maka Allah Subhanahu wa taala membuka pintu keampunan eh seluas-luasnya eh pintu keampunan seluas-luasnya bagi orang yang aa, ingin bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala memberi peluang taubat tanpa syarat eh dan melimpat gandakan pahala bagi hamba-hambanya yang bersungguh-sungguh. Ha, oleh itu tuan-tuan, dan perempuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala maka siap, -siap, siap, -siap sedia lah eh kita menyambut bulan Ramadan dengan pertama kena hati yang bersih eh yang kedua kita perlulah taubat yang ikhlas eh taubat ikhlas kerana Allah bukan kita taubat betul-betul jangan taubat yang yang, yang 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 sambil lewa eh taubat ikhlas kerana Allah taala dan yang ketiga ibadah kita diperbaiki ha diperbaiki ibadah kita dan yang terakhir sekali akhlak eh akhlak kita di diperkemaskan insyaallah ha jangan kita biarkan Ramadan kita ni berlalu tanpa tanpa adanya kesan eh, di dalam hati kita ha kerana apa jangan biarkan Ramadan hanya mengubah jadual makan tetapi tidak mengubah solat dia akhlaknya dan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala maka tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala ambillah peluang ini yang diberi Allah SWT memberikan kita nyawa eh, untuk tahun ini, maka ambillah peluang ini untuk kembali eh, kembali kita eh, kepada Allah Subhanahu SWT jika selama ini kita jauh eh, maka kita dekatkanlah diri kita kepada Allah Subhanahu SWT jika selama ini kita lalai maka sedarlah eh, maka jika selama ini kita banyak rusak kepada Allah Subhanahu SWT maka bertaubatlah kepada Allah Subhanahu SWT mudah-mudahan Ramadan kali ini menjadi Ramadan yang terbaik dalam hidup kita dan kita keluar daripada bulan Ramadan sebagai hamba yang lebih hampir kepada Allah Subhanahu wa taala, lebih bertakwa daripada sebelumnya insya-Allah eh. Ha, itu saja daripada saya perkongsian pada malam ini. Mudah-mudahan mendapat manfaat buat kita semua. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.